Soalan tambahan? Nanti, sila. Adakah kampung stay juga akan di diiktirafkan untuk kawasan kampung sebab homestay di bawah Kementerian Pelancongan hanyalah untuk rumah-rumah kampung yang mempunyai yang didiami oleh tuan rumah dan satu dua bilik disewa kepada pelancong. Tetapi banyak juga di kampung-kampung yang mempunyai rumah-rumah kampung yang dipanggil sebagai homestay tetapi tidak diiktiraf dan tidak ada lesen dari Kementerian Pelancongan. Jadi saya nak tanya jika kerajaan negeri ataupun MMK mana-mana akan mewartakan ataupun memberi satu pengiktirafan kepada kampung stay. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat Penanti. Memandangkan pelancongan adalah di bawah Kementerian Pelancongan dan aktiviti-aktiviti menggalakkan pelancongan perlu lesen daripada Kementerian Perkenaan, maka pihak kerajaan negeri dan juga pihak kerajaan tempatan akan dipimpin oleh kementerian dalam usaha ini, dan pihak kerajaan negeri dan pihak kerajaan tempatan akan memudahcarakan apabila Kementerian Pelancongan buat keputusan-keputusan ataupun mengubah undang-undang maupun garis panduan berhubung dengan aktiviti-aktiviti pelancongan yang dalam kategori baru ini. Alat tambahan. Tadi saya nak tanya sebab telah disebutkan sebagai Georgetown tapak warisan. Adakah kerajaan negeri akan mempunyai syarat-syarat yang sama jika kampung di mohon untuk diwartakan sebagai kampung warisan seperti enactment warisan negeri Pulau Pinang yang telah diwartakan pada 25 hari bulan Ogos 2016. Adakah syarat-syarat yang seperti yang dinyatakan tadi jika kampung dimohon oleh penduduk kampung untuk diwartakan sebagai kampung warisan, adakah semua syarat-syarat yang dikenakan di Georgetown juga dikenakan di kawasan kampung? Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Soalan Yang Berhormat Penanti menunjukkan keprihatinan Yang Berhormat terhadap isu kampung warisan, dan saya percaya rakan saya Yang Berhormat Datuk Keramat akan memberi ulasan dalam penggulungan terhadap isu-isu kampung tradisi, kampung-kampung warisan, persuruhan jaya warisan setelah enactment warisan dikuatkuasakan. Sila.